Seterusnya, kita ikuti laporan cuaca semasa seluruh negara bersama pegawai Met Malaysia, Syazwani Yahya. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Baiklah, pada ketika ini, rantau negara masih lagi menerima pengaruh angin daripada pelbagai halang dengan kelajuan yang agak lemah, iaitu sekitar 10 hingga 30 km/jam. Oleh itu, Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut gelora buat masa ini. Namun demikian, terdapat penumpuan angin di sekitar bahagian barat negeri Sabah dan juga utara negeri Sarawak yang berpotensi menyebabkan keadaan cuaca yang agak lembap di kawasan berkenaan. Berdasarkan paparan imej kemeradar terkini, hujan berserta ribut petir kini dilihat berlaku melibatkan hampir di kesemua negeri di semenanjung Malaysia, terutamanya di bahagian pedalaman negeri Kedah, Perak, Kelantan, Pahang dan juga negeri-negeri pantai barat semenanjung. Keadaan cuaca lembap ini dijangkakan akan beransur reda menjelang lewat petang nanti, kecuali di negeri Johor yang berpotensi berterusan sehingga ke awal malam nanti. Baiklah, bagi Sabah dan Sarawak, hujan berserta ribut petir kini turut berlaku melibatkan hampir di kesemua bahagian bagi kedua-dua negeri, terutamanya di bahagian pantai barat dan pedalaman Sabah serta bahagian Limbang di negeri Sarawak. Keadaan cuaca lembap ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke awal malam nanti. Baiklah, bagi status cuaca panas buat masa ini, beberapa kawasan di utara dan pantai timur semenanjung kini masih lagi berada di tahap berjaga-jaga dengan suhu harian maksima sekitar 35 hingga 37 darjah Celsius, iaitu di kawasan Pendang dan Baling Kedah, Hulu Perak, Pasir Mas, Tanah Merah, Kuala Krai dan juga Gua Musang di negeri Kelantan serta Besut di negeri Terengganu. Bagi Sabah dan Sarawak, terdapat dua kawasan yang kini masih lagi berada di tahap berjaga-jaga, iaitu di kawasan Kinabatangan, Sandakan dan juga Mukah di negeri Sarawak. Oleh itu, bagi orang ramai yang tinggal di kawasan berkenaan, anda dinasihatkan supaya sentiasa berjaga-jaga, kurangkan aktiviti luar serta minum air secukupnya. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca untuk petang ini. Sekarang kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian, saya Wani Yahya. Assalamualaikum.